Empat daripada 1,000 bayi yang menjalani saringan pendengaran Universal Neonatal atau UNHS di 44 hospital Kementerian Kesihatan KKM dikenal pasti mengalami masalah pendengaran jenis kekal. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata angka itu bagaimanapun hanya berpandukan 62% daripada jumlah bayi yang menjalani saringan pendengaran ketika ini. Sehubungan itu katanya Kementerian Kesihatan KKM menyasarkan peningkatan penyertaan UNHS dalam kalangan bayi di negara ini kepada 90% ke atas bagi mendukung Akta Orang Kurang Upaya OKU 2008 menjelang 2025. Beliau berharap orang ramai dapat memperluaskan program ini dan beliau mahukan UNHS di Malaysia dijadikan antara agenda kesihatan kebangsaan pada masa akan datang selari amalan di negara maju. Khairi berkata demikian ketika merasmikan sambutan Hari Pendengaran Sedunia di Serdang pada Khamis. Saya telah mengumumkan sasaran bahawa kita akan meningkatkan sehingga 90% screening untuk bayi-bayi baru lahir dalam tempoh masa 3 tahun. Ya. Dan kita akan meningkatkan lagi sumber dan juga segala aset yang diperlukan untuk memastikan bahawa kadar screening kita meningkat sehingga 90% dalam tempoh 3 tahun akan datang.